Semua orang bicara tentang kebebasan dan demokrasi. Tapi semangat musyawarah itu kalau dalam tradisi masyarakat kita, semangat musyawarah, gotong royong, ya, itu bermula dengan kefahaman, dengan kepencerahan. Semua orang sekarang ini nak jadi pakar. Ada setengah orang kalau bila ada ruang, dia boleh bicara seolah-olah dia pakar dalam semua hal. Ada orang kalau ditanya, dia boleh jawab semua isu, termasuk banyak isu yang dia tidak tahu. Sebab itu, menggunakan kebebasan itu harus juga ada pertanggungjawaban. Ilmunya, pencerahannya, maklumatnya. Sebab itu kalau kita baca kategori kena dakwah sekalipun, ya, dia harus berteras ke beberapa kaedah yang disebut fiqh dakwah, iaitu kaedahnya termasuk memahami subjek yang dibicarakan, menyampaikan dengan baik. Sebab itu dalam gesaan dakwah dalam Al-Quran Al-Karim itu bil hikmah. Apa bil hikmah? Dengan bijaksana. Kebijaksanaan itu dengan menyampaikan maklumat dan ilmu, tidak untuk menimbulkan perpecahan, permusuhan. Tambahlah kita di Malaysia ini berbagai kaum, berbagai agama, berbagai wilayah, berbagai budaya. Jadi mesti hikmah itu menunjukkan ada semangat kasih sayang. Diulang bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. 3 kali hikmah dengan cara yang baik. Jadi tentunya ada maksud penyampaian dalam semua bidang. Daun saja tanya saya ini soal projek jalan raya, jembatan, sekolah, apa kena mengenai dakwah bil hikmah. Tapi kebijaksanaan itu penting. Nak menyampaikan itu dengan bijaksana, dengan waras. Dan sebab itu di antara hadis yang paling awal dihebahkan oleh kebanyakan muhaddisin itu tentu soal soal yang ditekankan ialah kasih sayang. Jadi bagi negara madani dia apa kaedah yang agak unik bagi pandangan saya. Ya, tentunya kemampanan, pertumbuhan ekonomi, peralihan tenaga, energy transition atau transformasi digital, AI, itu semua penting. Tetapi terasnya masih nilai, masih kemanusiaan. Jangan kita lupa itu. Yang kita bangunkan itu bukan sekadar gedung, bukan sekadar jembatan, bukan jembatan besi, betul. Tapi jembatan besi itu untuk menghubungkan manusia. Jalan konkret itu untuk dimanfaatkan oleh manusia. Sekolah bangunan fizikal yang kita bangunkan itu untuk mendidik manusia. Jadi nilai manusiawi itu jangan kita tinggalkan. Itu yang disebut karamah insaniyah. Walaqad karramna bani Adam. Kemudian dalam penyampaian ini saya tekankan kadang-kadang dalam pertarungan kita, baik politik, baik perselisihan faham, baik ideologi, baik kaum, suku kaum, negeri, itu kadang hilang nilai kemanusiaannya. Ya. Dia luput. Dan kita kadang-kadang dewa-dewakan agung. Jadi soal nilai itu diketepikan. Ya. Umpamanya dalam usaha memerangi rasuah sekarang. Ya. Nilai itu juga terakis. Kita kata kita benci rasuah. Bila ambil tindakan, kalau kena kepada kawan kita, dah kita marah. Bukan sekali itu. Kita sekarang ada pula trend, aliran untuk mendewa dan mengagungkan pemberi rasuah. Saya fikir sangat menggusarkan. Kerana ini tidak akan mampu mengangkat negeri kita dan negara kita. Dan saya sebut tadi hadis awal itu, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ini satu hadis yang menyentuh soal kemanusiaan, bukan kebencian kaum atau agama. Ya. Dan bagi kita negara sangat penting ditekankan.
Apa yang maksudnya? Irhamu man fil ard. Tunjuk kasih sayang kamu di bumi. Saudara merangka untuk membina jembatan. Niatnya apa? Kerana kasih sayang kepada manusia yang tidak boleh menyeberang dengan baik. Ya. Berikan kemudahan kerana kasih kepada manusia. Mengapa saudara gedung sekolah itu hebat? Ya, nak canggih, nak hebat, nak ada AI, smart city, smart school. Tetapi untuk apa? Kerana kasih kita pada anak-anak kita. Malah kalau dalam Islam ditekankan, sebutnya kasihnya bukan fil insan saja. Fil ard, di bumi. Haiwan. Pohon-pohon, gunung ganang. Yang jahanam kadang-kadang banjir itu kadang-kadang ada benarnya juga. Air pasang. Hujan banyak. Tapi bukan semuanya benar. Sebagainya runtuh kerana tamak haloba, kegelojohan manusia. Meruntuhkan bukit bukau. Menaskan balak. Sehingga terhakis dan terbebannya itu rakyat. Jadi bila kita sebut irhamu man fil ard, kasihlah kamu, sayanglah kamu yang di bumi, itu termasuk bukit bukau. Sebab itu dalam surah Melaka, bangunan, kalau teping bukit dan sebagainya, itu semua diambil perkiraan, betul dari segi kejuruteraannya, kepakarannya kepada saudara. Saya tidak mau argue, saya tidak tahu. Bincang falsafah, agama, ekonomi saya boleh sikit. Kejurteraan jenis bentuk bangunan apa semua ada nota yang KSU bagi saya tak terlagak baca, saya pun tak faham semua. Itu jadi kita hormat kemahiran kepakaran saudara. Tanggungjawab saya menekankan bahawa dalam negara madani ini bila kita sebut ihsan, hormat, ini maknanya membina gedung itu sebenarnya membina manusia dengan nilai manusiawi. Untuk faedah manusia. Jadi fil ard itu untuk manusia. Tentu manusia itu Muslim dan bukan Islam. Ada orang kategori kalau sekolah itu dibeda. Ada hal soal akidah, soal ibadat, soal salat itu kita berbeda. Tapi soal kehidupan, soal keadilan, soal kemanusiaan, soal pembangunan, soal kesejahteraan itu bersama. Itu pertama manusia. Yang keduanya haiwan. Kasih. Yang ketiganya, pohon-pohon dan bukit bukau. Dan bumi yang kita pijak. Apa artinya? No. Sekiranya ini dimaknai dan diamalkan, irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama. Nescaya yang di langit akan mencurahkan rahmat dan kasih sayang kepada kita. Bayangkan, suruh buat jembatan. Apa kena mengenal dengan langit? Niat yang ikhlas, yang bersih, yang tidak kira komisen dan rasuah atau penjeliwengan, dilaksanakan dengan baik, dengan maksud membina satu jembatan yang terbaik dengan kos yang ada untuk faedah manusia, dengan harapan dan niat kasih sayang kepada manusia. Yang di langit akan curahkan rahmat kepada saudara. Ini bukan saya kata, ini hadis Nabi Muhammad SAW. Bayangkan. Setiap hari yang sudah kerjakan. Setiap desain yang sudah lakar. Setiap kaedah baru yang diperkenalkan. Setiap usaha untuk mempercepatkan, menyiapkan. Orang yang memerlukan jabatan itu untuk siap Januari itu tertangguh bulan Februari. Sebulan dia derita. Tertangguh 6 bulan dia sengsara. Tangguh 10 bulan dia duka lara. Jadi sebab itu, kalau niatnya begitu, saya percaya kita boleh lakukan. Dan bayangkan, sudah hanya mencatat minit mesyuarat dengan niat baik untuk kebaikan keluarga kita, kemanusiaan seluruhnya. Walaupun menyempurnakan tugas jabatan.
Bayangkan, yarhamkum man fis sama, yang di langit itu kan curahkan kasih sayang kepada kita. Tak terbayar kita, tak termampu kita meluluskan projek, tetapi yang dicurahkan dari langit itu percambahannya hanya kerana niat kita kasih kepada manusia. Ya. Jadi demikian mukadimah saya tentang negara madani dan kasih sayang dan nilai, kerana seringkali kita lupa. Semua kita sibuk dengan kerja kita. Kita lupa sebenarnya. Kalau kata saya umumkan semalam, kemiskinan tegar, alhamdulillah, Malaysia satu-satu negara. Saya tidak mau David bukan usaha saya. Seorang yang kata Anwar angkat, bukan. Ini pasukan Alex, saudara Alex ada dalam Jemaah Menteri. Ini tekad kita bersama. Kemudian KSN menterjemahkannya di pelaksanaannya. Mak Maslan bawa dalam parti dia untuk memberikan dukungan supaya dalam hal-hal yang pokok ini kita bersama. Dan syukur alhamdulillah kerana kita catat hampir noktakan. Kalau 0.09% saja yang ada, itu maknanya menoktahkanlah.